Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua murid. Okey. Bahasa Melayu tahun 2, unit 8, jadikan amalan. Tajuk yang kita akan pelajari adalah kata hubung. Murid-murid boleh buka buku teks muka surat 54. Objektif pembelajaran kita pada hari ini adalah murid dapat murid dapat mengenal pasti kata hubung. Okey, kata hubung. Apa itu kata hubung? kata hubung ialah perkataan yang menghubungkan atau menyambungkan dua ayat tunggal atau lebih dua ayat tunggal ha jadi kata hubung ni dia perkataan yang hubungkan ha dua ayat tunggal atau lebih ha menjadi satu ayat ha, ayat yang terhasil daripada penyambungan dua ayat atau lebih daripada dua ayat dinamakan ayat majmuk ha jadi murid kena fahamlah Uh, daripada dua ayat tunggal uh, digabungkan menjadi satu ayat majmuk Okey, contoh kata hubung. Ah uh, murid-murid boleh lihatlah contoh dia. Dan lalu atau Sambil, tetapi, kerana, supaya, ini adalah contoh kata hubung yang terdapat. Jadi, murid-murid. Ha boleh lihat ha dan lalu atau sambil tetapi kerana supaya. Ha ini adalah kata hubung. Okey, kita mula dengan kata hubung dan. Okey, kata hubung dan ni menggabungkan dua unsur yang setara ha, ataupun yang sama contoh ayat dia Ali makan nasi. Ha ini ayat tunggal. Ha, satu je ayat. Ali makan nasi. Okay kita tengok ayat tunggal yang kedua. Abu makan nasi. Ha ini adalah ayat tunggal yang ke yang kedua. Okey. Jadi untuk kita menjadikan satu ayat majmuk, kita perlu mengambungkan dua ayat tunggal ini menjadi satu ayat majmuk. Kita akan menggunakan kata hubung dan. Okey. Ali dan Abu makan nasi. Ini merupakan ayat majmuk. Dia menggunakan kata hubung hubung dan untuk menggabungkan ayat Ali makan nasi, Albu makan nasi menjadi satu ayat majmuk. Ha, ini dua ni merupakan ayat yang setara ataupun ayat yang sama. Jadi dia menggunakan kata hubung dan. Okey, kata hubung lalu. Ha, kata hubung lalu ni, dia menggabungkan dua perbuatan yang dilakukan berturut-turut. Ha, jadi, dia gabungkan dua perbuatan yang dilakukan berturut-turut. Ha, lalu ni, ha, kita nak gunakan kata hubung lalu. Ha, contoh ayat. Tunggal. Okey, Amin mengambil bola. Ayat tunggal. Haa. Ini merupakan ayat tunggal. Amin mengambil bola. Okey, ayat kedua. Amin membalim bola kepada Halim. Ha, jadi, kita nak gabungkan dua ayat tunggal ini menjadi satu ayat majmuk. Kita gunakan kata hubung lalu. Ha. Okey. Amin mengambil bola lalu membaling bola kepada Halim. Halim. Ha. Jadi, penggunaan kata hubung lalu ni, ha, dia gabungkan dua perkataan yang berturut-turut. Ha. Amin ni orang yang sama. Amin. Ha, yang bawah ni pun, amin. Ha. Dia mengambil bola, lalu membalik bola kepada halim. Ha. Dia berturut, mula-mula dia ambil. Lepas tu, dia paling pula bola tu kepada halim. Okay, kata hubung atau. Kata hubung atau ni, dia menunjukkan pilihan ataupun perbandingan. Pilihan atau perbandingan. Contoh dia. Kamu hendak minum air teh. Ini satu ayat. Tunggal. Kamu hendak minum air kopi. Ini pun satu ayat tunggal. Jadi kita nak gabungkan dua ayat tunggal ini menggunakan kata hubung atau untuk menjadi satu ayat majmuk. Okey. Kamu hendak minum teh atau kopi. Ha, jadi dia nak menunjukkan pilihan. Ah ha, nak buat pilihan sama ada nak minum teh ataupun atau ko, kopi. Ha, jadi digabungkan dua ayat ini menjadi satu ayat Majmu. Ha, jadi bila kita nak gunakan atap, ha, mestilah ayat itu menunjukkan pilihan atau pun perbandingan. Ha, okay. Sebagai okay, kata hubung sambil. Okay. Menunjukkan perbuatan lain yang dilakukan bersama perbuatan utama. Ha, contoh. Abang membaca buku. Ha, ini merupakan ayat tunggal. Abang mendengar radio. Ha, merupakan ayat tunggal yang kedua ni. Okey, kita nak gabungkan dua ayat tunggal ini menjadi satu ayat majmuk. Ha kita akan gunakan kata hubung sambil. Abang membaca buku sambil mendengar radio. Ha, jadi ini merupakan ayat majmuk gabungan dua ayat tunggal. Ha, kalau boleh lihat, kalau murid boleh lihat, penggunaan kata hubung sambil ini ha, dia menunjukkan perbuatan lain dilakukan bersama perbuatan utama. Ha, dia baca buku, tapi dia dengar juga radio. Ha, jadi abang membaca buku sambil mendengar radio. Ha, dia baca buku sambil tu dia dengar juga radio. Ha, jadi, kita gunakan kata hubung sambil. Tetapi. Ha, menggabungkan ayat dengan ayat lain yang berlawanan maksud. Ha, ini berlawanan lah ayat tentang guna-gunaan kata hubung tetapi ni. Contoh. Kakak pandai menyanyi. Ha, ini ayat tunggal. Kakak tidak pandai menari. Ha, ini ayat tunggal yang kedua. Okey, kita nak gabungkan ayat tunggal pertama dengan kedua ini menjadi satu ayat majmuk. Okey, kakak pandai menyanyi tetapi tidak pandai menari. Ha, nampak tak? Okey. Kita gunakan tetapi ini nak gabungkan ayat ha, dengan ayat yang lain yang berlawanan maksud dia pandai kakak ni pandai menari menyanyi tapi tidak pandai menari ah nampak tak dia berlawanan menyanyi dia pandai menyanyi tapi tidak pandai menari nampak jadi kita mendekat tetapi ni untuk ayat yang berlawanan ayat lain yang berlawanan maksud dia okey kerana kata hubung kerana menunjukkan alasan atau sebab. Kalau kita gunakan kerana ini, dia nak menunjukkan alasan atau sebab. Contoh, adik menangis. Ayat tunggal pertama, adik terjatuh. Ayat tunggal yang kedua. Jadi, kita nak gabungkan dua ayat tunggal ini menjadi satu ayat majmuk. Adik menangis kerana terjatuh. Ha, jadi, nak tunjukkan alasan atau sebab ha, sebab itu digunakan kata hubung kerana. Nampak? Kenapa dia menangis? Ha, kerana terjatuh. Ha, itu penggunaan ayat kata hubung kerana. Supaya. Kata hubung supaya. Okey, menunjukkan tujuan perbuatan. Ha, Contoh. Makan ubat ini ha merupakan ayat tunggal. Okey, ayat tunggal yang kedua kamu akan cepat sembuh. Ha jadi kita nak gabungkan dua ayat tunggal ini menjadi satu ayat majmuk. Makan ubat ini supaya kamu akan cepat sembuh. Ha, jadi kita gunakan kata hubung supaya kerana untuk menunjukkan tujuan perbuatan. Ha, dua ayat ini menunjukkan tujuan perbuatan. Nampak? Ha, bila dia makan ubat ini, dia akan cepat sembuh. Ha, jadi kita pun gunakan kata hubung supaya. Makan ubat ini supaya kamu akan cepat sembuh. Ha, kalau dia makan ubat. Dia akan cepat sembuh. Jadi, kita gunakan kata hubung supaya. Okey. Ha, tadi cikgu dah terangkan pasal kata-kata uh, hubung. Contoh-contoh kata hubung dan cara penggunaan kata hubung di dalam ayat satu ayat. Okey. Jadi, kita lihat buku teks muka surat 54. Okey. Kata hubung. Uh, tajuk dia cantik dan Sehat. Lihat teks bawah ni. Okey. Jadi, cikgu nak murid-murid baca bersama-sama dengan cikgu. Okey. Hana ditemani oleh ayahnya ke klinik pergigian Dr. Huda untuk membuat pemeriksaan gigi. Hana keluar dari kereta. Ha, Dia gunakan kata hubung. Lalu. Ha, lalu berja, berjalan bersama dengan ayahnya ke klinik. Mereka berjalan sambil berbual-bual. Ha, nampak? Mereka berjalan sambil berbual-bual. Jadi penggunaan kata hubung sambil. Okey. Doktor memeriksa gigi Hana di dalam bilik rawatan. Ayahnya menunggu di luar bilik rawatan tempat kosong membaca surat kabar. Jadi, kita nak lihat apa jawapan dia. Okey, sambil. dulu Ayahnya menunggu di luar bilik rawatan sambil membaca surat kabar. Kenapa kita gunakan sambil? Kerana semasa ayahnya menunggu Menunggu siapa? Ha, menunggu Hana pada masa yang sama ha, ayah dia baca juga surat kabar. Jadi penggunaan kata hubungnya adalah sam-sambil. Okay, kita lihat ha, contoh ni, ha, kata hubung. Ha, ini merupakan salah satu contoh menggunakan kata hubung. Ini ha, gigi Hana bersih ni, ayat tunggal ni. Satu ayat tunggal, gigi Hana cantik. Satu ayat tunggal dan dia gabungkan dua ayat tunggal ini menjadi satu ayat majmuk. Gigi Hana bersih dan cantik. Dan ni macam seperti cikgu beritahu tadi, merupakan kalau ayat itu sama atau setara, kita akan gunakan kata hubung dan. Okey, doktor memuji Hana. Hana menjaga giginya dengan baik. Ha, Ini ada dua kata, dua ayat tunggal. Ha, kita nak gabungkan menjadi satu ayat majmuk. Ha, jadi, kita perlu menggunakan kata hubung apa? Ha, kata hubung kerana. Ha, kerana ha, dia ada menggunakan sebab ni. Ha, sebab, Doktor memuji Hana. Ha, jadi, jawapannya... Doktor memuji Hana kerana menjaga giginya dengan baik. Ha, jadi digunakan kata hubung kerana. Okey, k ni huruf kecil. Saya betul salah tulis ni. Okey. Doktor memuji Hana kerana menjaga giginya dengan baik. Ha, jadi, digabungkan dua ayat tunggal ini menjadi satu ayat majmuk menggunakan kata hubung kerana. Ini kerana ha, dia menggunakan, oh, kata apa, menunjukkan alasan ataupun sebab. Ha, Okey. Ha, jadi, cikgu dah terangkan tentang penggunaan kata hubung. Jadi, ha, cikgu nak murid-murid buat latihan. Okey. Buka buku aktiviti ah, jilid 1 ini. Buku aktiviti bahasa Melayu jilid 1. Okey, murid-murid ah, buka muka surat 64. Ah, aktiviti 6. Lengkapkan petikan dengan kata hubung. Ah, mengira langkah. Ah, jadi, dia dah bagi dah contoh ataupun jawapan... Uh, pilihan uh, kata hubung di atas ini, uh, jadi murid-murid perlu masukkan pilihan jawapan ini ke dalam tempat kosong yang disediakan. Uh, jadi murid-murid uh, boleh masukkanlah dalam tempat kosong ni seperti yang cikgu ajar tadi. Uh, bagaimana nak gunakan dan bagaimana bila kita nak gunakan supaya, uh, bila kita nak gunakan lalu, uh, sambil dan juga kata hubung kerana. Okey, itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera.